Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ada laptop model Asus Asus A555L. Motherboard okey. Tak okey sangat lah sebab ada problem juga sikit lagi aku cerita. Dia boleh on masuk window apa semua. Skrin dia ni memang dah nak mampus dah ni. Tu nampak line-line kat tepi-tepi tu. Okey, itu masalah yang pertama, skrin dia. Okey, kita abang satu-satu masalah dia. Banyak agak masalah. Masalah yang kedua, USB port dia satu USB port kat sini, yang ni dia patah. Kalau saya cucuk kepada USB tester, tak ada power langsung. Maksudnya dia patah ni, tak lekat langsung. Tak ada power. Sini. Tu kosong. Saat aku pasang. Kita pasang kamera besar sikit. Nah, ni dia. Ni kosong tu. Tak ada apa langsung. Dan memang rasa longgang lah. Dia patah kat dalam ni. Yang ni. Okay, yang lagi satu kat sebelah sini. Yang ni okey. So, bila saya cucuk pada USB tester ni, kita dapat 5.04 volt. Dan bila saya masuk kepada pendrive, dia boleh detect lah pendrive ni. 5.04 kan tadi. So, bila saya tutup kepada pendrive, tengok voltage tak ada drop. 5.03 drop sikit ya, 0.04. Current tu dia akan naik, maksudnya dia ada current load lah sebab dia baca pendrive 0.04. Yang ni voltage yang kat bawah ni adalah 54 mAh. Dan tu ada 3 tu aku pun tak tahu kat bawah dia. Tak pernah ambil tahu seumur hidup. Yang aku ambil tahu yang kat atas ni saja. Yang ni voltage dan yang ni current. Kalau ada current load, maksudnya dia detect pendrive. Dan tu kat situ dia keluar dah. Pendrive ni pendrive Ubuntu, so dia suruh format. Aku tak mau format. Cancel. Okay, dan ada lah tu USB drive dan backup ni adalah yang partition pendrive tu. Okay, masalah dia yang port yang kedua ni. Okay, port yang kedua sekarang saya nak cabut dulu. Port yang kat bawah ni, okay, bila saya tak cucuk pendrive, tengok bacaan current load dia ada 4.36 tadi 4.22, lepas tu dia naik 4.36, dia naik balik 4.5. Yang ni masalah ni menunjukkan dia bengong. Dia tengah jadi bengong ni. 4.47. Tak boleh. Dia mesti sama yang macam tadi. 5. Dia mesti atas pada 5 volt. 5.0 berapa volt lah sebab USB port ni dia voltage, power supply voltage dia mesti 5 volt. Bila saya cucuk pada pendrive nampak, voltage dia drop. Jadi 3 volt dah. 2.99 volt, 3.3 volt. Current tu load. Maksudnya pendrive ni dia detect dah. Dia USB port tu dia boleh dapat lah baca pendrive tu. Tapi disebabkan voltage dia, sebab yang ni pendrive USB 3.0 dia mesti 5 volt. Dia tak boleh kurang pada 5 volt. Kalau kurang pada 5 volt dia tak boleh baca. Tak boleh detect. Dia tak boleh detect kat sini. Tapi kalau kita cucuk mouse, kalau saya cucuk mouse, USB mouse yang low voltage kan. So kat sini tadi 4.6, saya cucuk yang mouse ni. Okay, dia naik 4. Dia drop jadi 4.7, 4.28, tapi mouse ni dia detect. Lampu ni menyala. Dia detect. Maksudnya yang kalau untuk USB yang low power tak ada masalah apa sebab USB yang low power dia pakai 3.3 volt, 3.3 volt saja. Cuma yang USB yang high power lah, USB 3.0, external hard disk, printer, memang tak boleh detect. So yang ni memang masalah motherboard, bukannya masalah konektor dia longgang-longgang apa, ada juga longgang sikit-sikit. Aku duk goncang-goncang ni dia terputih. Ada juga longgang sikit. So tapi yang voltage drop tu sebab board dia lah. IC yang ni aku tak pasti dia pakai lah IC untuk voltage regulator untuk USB tu. So kita nak repair. Tapi sebelum tu jangan lupa like, komen dan juga dia punya board ni boleh dapat anugerah board terbersih pada tahun 2021. Tengok dia punya tu. Tu dia habuk dia kat atas. Boleh nampak tak kamera bangang hang fokus kat habuk-habuk tu. Tu dia. sebab depa pakai buat kerja. Yang ni printing punya company dia hantar. Biasa pakai kat tempat yang terbuka. Memang ni aku nak kena masuk. Ni nak kena masuk mesin ultrasonic juga ni. Aduh, leceh macam ni. Laptop dah on. Aku nak check tengok apa dia ada power ke tak ada power. Yang tadi tu 5.03. Kat sini 5.03. Yang ni yang okey. Goncang, tak ada putih apa pun. Yang bawah ni yang tak okey ni. 3.99. 4.7.
Kita naik 4.73. 4.75. Kalau goncang sikit, dia mampu. Okay. So, apa masalah dia? Board ni dia tak ada power IC untuk USB tu. Dia cerdik dah. Kalau ada power IC tu tak cerdik sangat. Ni dia pun dah cerdik dah, daripada insah dah. Selalu sebab power IC tu je mampu. Tapi ni dia pun dah tak pakai dah power IC tu. Dia memang pakai, kalau tengok sebelum ni saya ada repair yang USB port kan, saya cabut power IC tu, saya pasang 0 ohm resistor. Ini macam ni dia buat ni, dia pasang fuse. Ini cerdik, ni nama dia, ni cerdik. Okay, so sekarang kita nak check tengok voltage kat sini ada berapa. Letak dah on. Board dia punya habuk dia memang tak boleh bawa bincang. Ni sebelah belakang, tu dia tengok habuk dia. Habuk dia memang tak boleh bawa bincang ni. Tapi bukan sebab habuk ni. Habuk kat sebelah sini. Yang USB ni kat sebelah lain. Tak ada kaitan dengan habuk-habuk tu lah. Mampu bilik dia. Tapi nanti saya cuci lah. Okay, so kat sini kita dapat 5.01. Okay, yang ni yang tak okey ni. Yang ni yang tak okey. Dapat voltage dia 5.01. Alah awak multimeter tak keluar gambar. Keluar gambar dah multimeter. Multimeter, USB disconnect. Ni leceh ni. Okey, ada dah. Sudah ada. Okay, yang ni port yang okey, dapat 5.01. Yang ni port yang tak okey tadi dapat 5.01 juga. Tapi kalau kita sambung kepada tester ni. So bacaan kat tester sekarang 4.5. Tapi dia sama aja, point yang sama kat sini. Tengok kalau bacaan multimeter, tengok kat atas tu, multimeter tu 5.01. Tapi bacaan kat tester ni 4.61. Sebab apa dia jadi macam tu? Okay, sekarang saya nak inject voltage kat point yang tadi tu. Lepas tu kita nak tengok bacaan dekat tester dapat berapa volt. Okay, sekarang saya set kat power supply 5 volt. Current ni paling maksimum lah. Yang tu tak kisah. Yang penting voltage. Okay. Laptop dah off dah. Power tak pasang. Ni connector power tak pasang. Sekarang saya nak inject voltage. Bila saya inject voltage kat port kat sini, kita akan dapat bacaan kat tester kat sini. Sebab yang tu dia direct saja. So dia sepatutnya kalau saya inject voltage 5 volt, so nampak dekat power supply kat atas hitam tu. So sekarang current load tu 0.176, maksudnya ada masuk dah. Tapi bacaan dekat tester 4.68. 4.6 ke 4.34. Okey, jadi masalah dia selepas ni. Okey. Saya nak tukar dulu USB port. Sebab yang ni dia memang dah longgak dah pun. Mungkin sebab dia USB dia connector dia tak okey kot. Ada berkarat ke apa ke. Nampak bersih je. Yang ni yang tak okey ni. Tak ada lah nampak pin tu berkarat. Selalu masalah macam ni, pin ni dia tenggelam. Dia jadi macam tu sebab pin ni kat sini ni, pin ni dia tenggelam. Tapi kat sini bukan yang ni. Yang ni tak nampak tenggelam pun. Tapi tak apalah, kita tukar pi. Memang nak kena tukar lah pun.
Dia nak tukar USB port ni, nak pasang tu tak lama, nak cabut tu. Sebab dia solder kat dalam ni, lubang ni kan. Lubang ni dia sebelum kita ni, dia kena pastikan betul-betul tak ada solder kat dalam lubang kecil-kecil ni, lubang pin USB tu. Kalau ada solder, jadi kita tak boleh nak dia tak boleh nak masuk lah sebab ada solder kat dalam tu. Jadi yang lambat sikit. Nak pasang dia set lah. Pasang dia solder je lah. So yang ni dah okey dah. Sini boleh masuk, tak ada sangkut dengan solder apa kat dalam ni. Dan kita pasang terus. Sekarang ni nak kita tarik kat sini. Sekarang ni saya nak solder yang pin ground dulu, bagi dia rapat. Ni tak masuk rapat tepi ni sebab tu sebab dia tak habis tu. Ada solder sikit, kalau tengok ni macam sengit sikit kat tepi ni. Ada solder lagi sikit tapi tak apa, kita panaskan nanti dia janji dia boleh masuk. So panaskan pin ni. Tekan. Tak panas lagi. Tak mau panas lagi. Oh memang tak boleh panas lah. Sebab meja. Okey, jap. Kena buat kat bawah ke meja kat sini sikit. Situ okey. Okey, awak tak mau masuk. Ini masuk dah. Okey, tak apa sih. Solder sebelah tepi ni dulu lah. Dia macam bengkok ke apa ni? Okey, dia duduk macam ni. Dia memang tak sama sangat. Dah siap dah. Okey, semua connection semua okey. Plug kat atas tu biar api saja. Lagi nak kena masuk dalam ultrasonic cleaner juga. Jadi saya tak mau cuci dulu lah. Biar api mampu pergi kat dia kat atas tu. Kita boleh dapat tak boleh dapat 5 volt. Yang tu yang nak tengok. Okey, laptop dah on. Sini ada 5.04 volt. Tu dia. 5.04 volt. Sat. Kita pakai kamera gambar besar sikit. Okey. Sini yang ini yang problem tadi, yang kat bawah. Yang ini yang kat bawah yang problem tadi. USB port yang baru 5.04. Sekarang nak cucuk pendrive tengok. Pendrive aku tadi aku duk pakai tadi aku tak tahu mana. Okey, kat sini. .04 juga pendrive pasang, tak ada drop sikit pun. Drop 0.01 volt. Okey ni. Tak payah masuk window memang okey. Dan lagi satu kita dapat yang ni memang okey, 5.03 volt 0.04 M. Okey, so selesai masalah satu USB. Sekarang ni dia ada lagi satu USB. Yang ni memang yang ni tak ada masalah apa ni. Yang ni port dia ni. Port dia juga. Yang ni memang terus patah. So nampak pin dia tu kan. Pin dengan berkarat kat dalam dengan apa, pin dia dah bengkok dah. So saya nak tukar yang ni pun USB. Okey, yang ni USB 4.0. 4.0. Tu dia ambil yang USB 4.0. USB 2.0.
2.0 USB dia punya data dia, data in, data out dia ada 4 saja. 1 2 3 4. Yang ni pin ground. Kalau USB 3.0 dia ada 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pin kat sini. Ada customer dia WhatsApp dia tanya, laptop dia USB 2.0 dia nak tukar kepada USB 3.0. Boleh ke tak boleh? Oh, tak boleh. Tak ada orang buat lagi tu. Memang tak boleh buat kan. Kalau buat yang USB 3.0, 2.0 nak tukar pergi USB 3.0 tak boleh. Connection tak sama dan dia tak boleh baca data tu. So, okay, saya nak tukar yang USB 2.0 ni. Saya tak mau nak rekod video. Makan aku punya hard disk makan banyak. Nak bulan puasa dah ni. Hard disk makan banyak. Lepas tu saya nak cuci board ni. Masuk dalam mesin ultrasonic. Tukar USB 2.0. Cuci board. Lepas tu dia nak buat apa lagi lah. Banyak kerja ni. Dia hantar petang tadi pukul 4. Lepas tu dia kata nak ambil pukul 7. Kedai tutup pukul 7 boleh nak ambil pukul 7. Aku kata tak boleh lah. Pagi esok main ambil pukul 10. Dia nak tukar skrin. Dengan check charger kadang-kadang tak masuk. Yang ni charger rosak ni. Okay, so saya nak tukar skrin, saya nak cuci board, saya nak tukar USB 2.0, saya nak pasang semua, nanti saya tunjuk semua siap pasang. Kita test tengok USB kat dalam Windows nanti. Okay, dah siap dah. Skrin pun dah siap tukar. So ni skrin yang baru nampak. Tadi ada kuning-kuning jalok-jalok kat tepi ni kan. So ni skrin yang baru dah. Sekarang kita nak test tengok USB tadi. So sekarang yang port kat sini. Sini adalah yang ni asal-asal dia okey. Memang okey. Saya dapat 5.04 kerana load 0.004 dan dia dah detect dah tu. Saya bunyi ketang tu. Bunyi USB dah detect. Saya kita buka explore mana disk PC tang mana. Okey, disk PC. So dah detect lah tu. Yang ni adalah pendrive punya. USB dan satu partition ni adalah 99GB ni adalah partition pendrive. So tapi yang masalahnya yang ni tak ada masalah apa. Yang masalahnya adalah port yang kedua ni. So port yang kedua bila saya cucuk kepada power USB tester sekarang kita dapat bacaan voltage 5.05. Sebelum ni kita dapat 4.6, 4.7 something, 4.3 something kot. So sekarang ni current load 0.9000 sebab tak cucuk lagi USB. Sekarang apabila saya cucuk USB, current load akan naik jadi 0.004 dan kat sini dalam sini pun dah detect, dia suruh format, aku tak mau format, punya pendrive Ubuntu ni hanya format apa. So ini ada USB sudah detect, selesai masalah. Cuma ada satu sikit lah. Dia yang tadi saya abang kata yang USB port 2.0 kat sini, USB port 2.0 ni haram jadah juga. Dia punya kepala ni asal-asal ni dia panjang. Kepala dia panjang, dia punya konektor ni dia panjang. Yang konektor yang saya ada ni pendek. Kalau tengok kat sini kamera ni boleh fokus. Okey, nampak dia macam ke dalam sebab dia pendek. Jadi bila kita cucuk, kalau kita cucuk apa-apa pun dia tak boleh sebab dia macam sangkut. Okay, kalau macam pendrive boleh. Kalau macam pendrive ni sebab aku tak type. Pendrive ni dia tak ada. Try tengok. Aku tak try pendrive ni tadi. Kat sini. Mana? Masuk. Masuklah hang. Okey. Dia. Yang ni nak kena tukar lah. Port ni saya tak ada dia punya yang panjang ni. So nak kena bagi tahu kat customer ni. So dia ambil dulu laptop. Order USB yang panjang punya ni. Lepas tu nanti dia buat mai kita tukar bagi lah. Sebab dah janji dah dengan dia. Sekali dengan USB ni. Tak mau masuk. Okey, dia boleh masuk. Boleh masuk, dia nak kena adjust sikit, dia boleh detect. Bunyi tak set? Okey, tu dia pula USB not recognized. Sebab kita pasang kat sini kan, dia tak sampai ke ujung, jadi dia tak rapat. So dia tak boleh detect jugalah, tak boleh pakai. USB 2.0 ni tak boleh pakai, tak apa lagi saya abang dia. Tapi yang dia mai tadi tu asal-asal yang ni dia memang tak boleh pakai, dia memang dah patah dah. Yang dia mai yang dia suruh repair ni adalah USB 3.0 ni. Tapi dia habang kata yang ni pun dah patah. So saya habang ada sekali dengan yang 3.0 tu saya tukar bagi ada free saja yang 2.0 tu. So jadi selesailah masalah dia tu. Cuma nantilah saya order, nanti dia mai dia kita tukar bagi dia. Jadi setakat tu saja daripada saya pada kali ini.
Semoga bermanfaat. Jangan lupa minta tolong like, komen dan juga share. Sekian, terima kasih dan bye-bye.